نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي. Saya ikatkan kamu dengan Nur Hazwani binti Hamid dengan berkah berakbat bersaing dengan mas kawin 300 ringgit tunai. Aku terima nikah Nur Hazwani binti Hamid dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Al-wafat wal-ikhtilah waj'alhuma min ahli al-qana'ati wal-'afaf warzuqhum an-nasla as-salihah min al-banat wal-awlad la yarawul asbab wal-ahbab. Allahumma wa asbir alaihima an-ni'ama wa wasi' alaihima al-aghzab wa khazuma bimakaid al-khalqi wa jannibhuma an su'il akhlaq wa ballighuma al-ma'arib wal-matarib wa asil lahuma bimannika al-khurafika al-awab. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubbadik أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, kami merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat-Mu kerana dengan izin dan limpah kurnia-Mu kami dapat berhimpun dalam majlis yang penuh barakah ini, majlis perkahwinan antara dua hamba-Mu Nur Hazwani dan Muhammad Diyawidin. Ya Allah, Ya Zul Jalal wal Ikram, kami memohon kepadamu, jadikanlah pasangan pengantin ini pasangan yang sentiasa berada dalam peliharaan-Mu. Kurniakanlah kepada mereka cinta yang bersemi kerana-Mu. Tegakkanlah ikatan kasih sayang di antara mereka. Penuhi rumah tangga mereka dengan ketenangan, kemesraan dan keberkatan. Hiasi kehidupan mereka dengan akhlak yang mulia, sabar dalam menghadapi ujian, dan saling menyokong dalam cari redha-Mu. Ya Allah, jadikanlah rumah tangga yang dibina ini sebagai syurga dunia yang membawa ke syurga akhirat. Kurniakanlah kepada mereka rezeki yang luas dan halal, zuriat yang saleh dan salehah yang menjadi penyejuk mata dan membela agama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kepada ibu bapa mereka. Rahmatilah mereka yang telah mendidik dan membesarkan pasangan ini dengan penuh kasih sayang dan pengorbanan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Sudah diinai-inaikan, sudah diandam-andamkan, tanda pengantin berseri muka. Ini si darah jelita duduk beradat menanti, bersanggung lintang dan berkebaya panjang. Ramai yang duduk keliling
budaya pengantin pun disandingkan. Ramai yang duduk keliling, mawar direnjis-renjiskan. Tanda budaya pengantin pun disandingkan. Duduk sejoli megahnya di singgasana budaya. Sanak saudara sekeluarga bergembira, semoga berbahagia. Semoga bahagialah ya. Sudah diinai-inaikan, sudah diandam-andamkan. Tanda pengantin berseri-seri muka. Ini si darah jelita, duduk beradat menanti. Bersanggul lintang dan berkebaya panjang. Ramai yang duduk keliling, mawar direnjis-renjiskan. Tanda budaya pengantin pun disandingkan. Ramai yang duduk keliling, mawar direnjis-renjiskan. Tanda budaya pengantin pun disandingkan. Duduk sejoli megahnya di singgasana budaya. Sanak saudara sekeluarga bergembira, semoga berbahagia. Untuk kedua mempelai, semoga bahagialah ya hendaknya. Semoga kekal anak cucu, amin. Palu pengantin baru duduk bersanding tersipu malu. Kompang di Palu pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Selamat pengantin baru, semoga kekal hingga jannah. Hai Wani, selamat pengantin baru, semoga kekal hingga ke akhir jannah, amin. Bye. Kepada pengantin, selamat pengantin baru, semoga kekal hingga ke jannah. Okay, terima kasih kerana jemput kami sekeluarga. Saya wakil daripada keluarga pihak lelaki ingin mengatakan selamat pengantin baru kepada abang ipar saya iaitu Udin dan pasangannya. Okey, dan juga tuan rumah, terima kasih kepada kerana sajian-sajian yang telah dihidangkan. Okey, so terima kasih kerana menerima pihak kami datang daripada jauh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Saya terima kasih kepada ahli keluarga pihak perempuan, jiran-jiran yang banyak membantu untuk menjalankan amal di sini. Terima kasih juga kepada family pihak lelaki yang datang daripada Johor. Lepas tu terima kasih kepada kawan-kawan, sahabat-sahabat yang datang daripada jauh untuk mahu berikan. Selamat menyambut sendiri. Terima kasih kepada semua, terutama kali kepada family, okey, kepada jiran-jiran yang sangat-sangat bantu, okey, dari hari Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Terima kasih banyak-banyak. Kalau tak ada jiran-jiran yang banyak bantu ni, saya tak tahu majlis ni jadi macam mana. Okey, especially untuk mak saya yang sangat bertukar lumus untuk majlis saya, okey, yang diidam-idamkan selama ni. Okey, untuk abang saya
saya, adik saya, abang saya tengah makan. Okey, terima kasih untuk adik saya yang tengah makan juga. Makan duduk, Dik. Okey, untuk adik ipar, terima kasih. Jaga anak. Terima kasih jugalah kepada sepupu-sepupu Abandang, Kak Mima, Kak Ija, Cili, untuk anak saudara Amar, Luffy. Okey, terima kasih semua. Terima kasih juga kepada kawan-kawan yang datang dari jauh, dari Melaka, daripada Sepang, Yus, Kak Aini, terima kasih banyak-banyak. Nurul Bat, terima kasih. Kak Long, kepada Kak Long, terima kasih. Mak Toy, terima kasih tau datang. Kepada yang saya tak sebut, terima kasih banyak-banyak sudah datang ke majlis kami. Minta maaf ada kata ada yang terkurang. Okey, doakan hubungan kami hingga ke jannah. Terima kasih.